Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kepada warga sekolah SK Taman Selasih, kepada warga ibu bapa SK Taman Selasih dan murid-murid sekalian. Hari ini saya nak tunjuk tutorial ringkas berkaitan dengan PBD online. Baik, pertama sekali buka pada link yang telah diberi oleh guru-guru kelas dalam grup WhatsApp masing-masing. Baik, template semakan beberapa untuk sekolah kebangsaan Taman Selasih. Pastikan tuan-tuan dan puan-puan masukkan nombor IC berserta dengan tanda sempang penuh. Baik, kalau ada sebarang masalah dan pertanyaan, sila hubungi guru kelas di aplikasi WhatsApp dan tolong bagi tempoh masa 24 jam untuk penyelesaian. Baik, katalah anak tuan-tuan dan puan-puan ada berada di kelas 5A. Masuk pada menu tab yang di atas ni, klik 5A, masukkan nombor IC anak tuan-tuan dan puan-puan. Okey, baik, ini adalah keputusan tertera nama di sini di kelas 5A. Ada keputusan semua yang anak tuan-tuan ambil. Baik, sampailah bawah dimaklumkan bahawa tiada tanda tangan guru kelas yang ada cuma cok guru besar saja, sebab ini adalah cetakan. Baik, itu sahaja, tak boleh print, tak boleh apa, hanya untuk review saja dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, disebabkan oleh kita masih lagi berada pada fasa PKPP. Baik, insyaAllah nanti sama ada sistem yang akan ditambah baik oleh unit, ataupun kita akan berjumpa semula secara berdepan di sekolah pada akhir tahun ini untuk penyerahan secara langsung dengan guru kelas. Jadi kalau ada apa-apa masalah dengan sistem, masalah dengan keputusan anak, bolehlah maklumkan kepada guru kelas, dan insyaAllah guru kelas akan panjangkan perkara ini kepada unit PBD daripada kurikulum SKTS sendirilah 2020. Baik, itu sahaja tuan-tuan dan puan-puan, boleh isi dan tengok maklumat anak-anak masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.